Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Balkis Patricia dari unit beruniform PPIM. Hari ini saya nak buat roti lilit. Bahan-bahannya ialah telur, gula yang telah dihiris, tepung dan air. Mari kita mulakan. Step pertama, kita pecahkan telur ke dalam tepung. Masukkan air sikit demi sedikit. Kacau sehingga menjadi dough. Sekarang tepung kita dah jadi dough, kita uli sampai menjadi panjang. Tepung kita dah menjadi dough, jadi panjang, kita lilitkan dekat bulu. Letakkan ke atas. Tunggu sehingga masak. Sekarang roti kita siap. Selamat mencuba.